Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai. So hari ni Zaf nak buat sedikit review tentang filem Joker. Hai, filem Joker ini merupakan filem American psychological thriller yang diarahkan oleh Todd Phillips. Todd Phillips ni sangat popular dengan franchise Hangover dia dan juga filem Due Date. Filem Joker ini merupakan filem adaptasi daripada DC Comics dan watak Joker itu sendiri ialah watak villain di dalam franchise Batman. Dan ini merupakan filem stand alone Joker. Dia tidak ada kena mengena dengan mana-mana universe di dalam DC Extended Universe ataupun mana-mana filem lain. Filem Joker ini mengisahkan tentang Arthur Fleck yang dilakonkan oleh Joaquin Phoenix, seorang stand-up comedian yang gagal yang bertukar menjadi seorang penjenayah yang sangat tersohor di bandar Gotham. Filem ini juga dibintangi oleh Robert De Niro, Zazie Beetz dan juga Francis Conroy. Baru-baru ini filem Joker telah memenangi anugerah kategori Golden Lion, the highest achievement award di dalam 76th Venice International Film Festival. So, filem Joker ni memang recognized globally as the highest achievement award dalam festival filem tersebut. And filem ini bakal ditayangkan 3 Oktober 2019. So filem Joker ini merupakan filem tentang villain itu sendiri. Memang the standalone movie, tidak ada kena-mengena dengan mana-mana cinematic universe, termasuklah DC Extended Universe. Okay, overall, as a fan of the late Heath Ledger's acting career dan juga peminat karakter Joker itu sendiri, I find that filem Joker yang dilakonkan oleh Joaquin Phoenix ini telah membawa satu justice terhadap watak yang dimainkan oleh Heath Ledger. Aku rasa kalau mendiang Heath Ledger dapat tengok filem Joker ni, dia pun akan senyum. Okay, first of all, aku nak sentuh tentang cinematography tip-top, sound mixing tip-top. Each and every scene ada soundtrack dan penggunaan lagu-lagu lama. Sebab filem ini berlangsung semasa 1980-something. Dia banyak menggunakan lagu-lagu yang klasik dan juga the background theme song was kind of like engaging us towards that year. But then, aku nak sentuh satu benda yang sangat crucial di dalam filem ini. Dia menyentuh tentang mental illness. Dan memang karakter Joker merupakan satu simbolik untuk pesakit-pesakit mental di dunia ini. Dia justifikan kita kenapa orang ini jadi macam tu, kenapa orang mental illness ni boleh buat macam ni. So dalam filem ini memang banyak gila memberikan message-message tentang penyakit mental illness tersebut. Dalam filem ini banyak juga reference-reference tentang karakter-karakter di dalam DC itu sendiri. Walaupun tak banyak, tapi ia sekadar mencukupi untuk membuatkan filem ini adalah filem watak villain di dalam franchise Batman. The highlight of this movie is the actor himself, Joaquin Phoenix. Honestly, aku tak pernah tengok lakonan Joaquin Phoenix sebelum ini. I never had any expectation oleh Joaquin Phoenix ni. But then I was so amazed, guys. Lakonan dia dalam filem ni memang totally engaging with the audience. Kau akan rasa macam kau adalah Joker di dalam filem itu semasa kau menonton filem ni. Dalam trailer sendiri kau dah boleh nampak dia banyak digasak oleh orang sekeliling dia. Dia punya environment dia sangat toxicated sehingga dia boleh jadi macam tu, dan kau boleh rasa the suffering of the main character dan how he develop from sekian-sekian pada sekian-sekian. Aku tak boleh cakap sebab apa yang korang tengok kat dalam trailer tu hanyalah 5% of the whole movie. So banyak gila unexpected things happen in the movie dan kita orang agak terkejut lah. Memang banyak gila yang melompat, banyak yang gila yang terkejut sebab tengok filem ni. Filem ini di rating 18 tahun ke atas, so memang kanak-kanak tak boleh tonton langsung filem ni sebab dalam trailer tak ada benda-benda ni semua. Tapi dalam filem, oh my god, banyak gila. Since aku dah tengok Rambo minggu lepas, aku boleh katakan Rambo tu sebenarnya bagi aku kacang je. Dalam filem Joker ni, walaupun dia tak ada tunjuk kat dalam trailer, tapi banyak dan mencukupi scene-scene gore, scene-scene yang berdarah somehow membuatkan filem ini memang patutlah 18 tahun ke atas. Kau akan rasa macam tu. Lakonan Robert De Niro was so convincing as a talk show host yang inspire Joker untuk menjadi seperti dia. Sebenarnya filem ini, dia punya graf tonton dia bermula dengan sangat slow. Dia punya first act tu agak slow dan tidak membosankan sebenarnya. Sebab every time kau rasa macam hampir ke level yang bosan, tiba-tiba dia dah jadi something interesting. So the first act agak slow burn, dan bila dia masuk second act, terus 100% unexpected things happen. Aku pun terkejut gila, terkejut buruk tengok filem ni memang. Dan dia ada banyak jump scare yang was unexpected dan aku rasa macam wow, ini lagi seram daripada cerita hantu tau. Sebab jump scare dia memang was on point dan membuatkan kau rasa macam holy shit, kesian gila kan. The only slack about this film aku rasa maybe is the slow burn pada permulaan tu, agak slow sebenarnya. Overall, film Joker ini merupakan film yang membuatkan aku teringat kembali dengan performance Heath Ledger
baca semasa The Dark Knight, dan juga telah memberikan aku satu harapan yang baru oleh pelakon selain daripada Heath Ledger, iaitu Joaquin Phoenix membawa watak Joker tu sendiri. You guys are very well recommended to watch this movie. Memang enjoy gila. Kalau korang suka filem-filem yang psychological punya thriller, something yang memain fikiran kau dan mempunyai beberapa lapisan yang perlu dikupas, yes, korang memang akan enjoy tonton filem ini. Dan overall rating untuk filem Joker ni, obviously korang dah tahu rating dia berapa, 5.5 bintang Infinity Stars. Alright.